Pig. Pig. Pigeon. Pigeon. Polar bear. Polar bear. Ass. Ass. Salmon. Salmon. Scorpion. Scorpion. Sea lion. Sea lion. Shark. Shark. Sheep. Sheep. Shrimp. Shrimp. Silkworm. Silkworm. Cheetah. Cheetah. Cockroach. Cockroach. Chipmunk. Chipmunk. Bat. Bat. Aardvark. Aardvark. Albatross. Albatross. Anaconda. Anaconda. Antelope. Antelope. Dinosaurs. Dinosaurs. Bald eagle. Bald eagle. Beaver. Beaver. Blue whale. Blue whale. Bug. Bug.